Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Aisyah binti Muhammad Nur, pengacara TVJ PSS SMK Dato' Haji Muhammad Said Kuala Terengganu. Pada hari ini 25 Oktober 2017, satu kursus nilam yang ditambah baik dalam TV Pusat Sumber TV PSS Peringkat Negeri Terengganu 2017 diadakan di Auditorium Perpustakaan Sultanah Nur Zahirah Universiti Malaysia Terengganu. Kursus ini melibatkan sebanyak 40 buah sekolah rendah dan menengah seluruh Terengganu. Kursus ini disempurnakan oleh Yang Berbahagia Encik Atik bin Ali, Ketua Pustakawan Sultanah Nur Zahirah Universiti Malaysia Terengganu. Slot pertama adalah slot kemahiran pengucapan awam profesional yang dikendalikan oleh DJ Am dari Terengganu FM. Tu emosi. Anda semua kenal tak Ustaz Epic Dio? Seronok tak dengar ucapan dia ataupun ceramah dia? Kenal Ustaz Don? Atau apa saja penceramah yang anda kenal, kenapa anda rasa seronok dengan mendengar ucapan daripada penceramah-penceramah tersebut? Dan satu kajian yang telah dibuat. Rindu-rinduan yang paling saya tak. Okey, terima kasih cikgu. Berkumpulkan kepada cikgu Yusri. Dalam hati tidak ku lupa sebagai rambut bersih. Okey. Jadi kita lihat orang-orang yang menyanyikan lagu apa saja yang mereka nyanyikan dan mereka menggunakan ketiga-tiga elemen. Saya Nur Aisyah binti Muhammad Nur, pengacara TVJ PSS SMK Dato' Haji Muhammad Said Kuala Terengganu.